Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu ucapkan Buat anak-anak pelajar serta rakan-rakan guru di luar sana Yang mengikuti channel cikgu Sensei Terima kasih sekali lagi atas masa yang anak-anak pelajar Berikan dan rakan-rakan guru di sana Untuk menonton sesi video cikgu yang seterusnya yaitu uh, pada hari ini cikgu akan menyambung lagi topik pembelajaran yang seterusnya iaitu bab 2 uh, bab 2 sejarah tingkatan 5 KSSM okey di channel cikgu sense ini okey pada topik pembelajaran yang lepas kita telah pun belajar tentang bab 1 iaitu kedaulatan negara dan cikgu telah pun memberi ber uh, pelajar uh, sedikit panduan Nota dan juga penerangan ringkas berkenaan dengan topik bab 1 iaitu berkenaan dengan konsep kedaulatan negara dan ciri-ciri negara yang berdaulat. Jadi pada rakaman ini kita akan uh, belajar pula topik yang kedua iaitu Perlembagaan Persekutuan. Okey dalam topik perlembagaan persekutuan ini pelajar boleh lihat okey melalui tajuk ini pelajar boleh lihat latar belakang kepada gambar bila sebut sahaja perlembagaan pelajar kena bayangkan okey perlembagaan itu adalah berkaitan dengan undang-undang proses membuat undang-undang di negara kita Dalam topik ini, pelajar, pelajar lihat ada empat topik yang utama iaitu 2.1 latar belakang sejarah perlembagaan persekutuan, 2.2 sejarah bagaimana penggubalan perlembagaan dan yang ketiga ialah ciri-ciri utama perlembagaan persekutuan dan yang keempat pindaan perlembagaan persekutuan 1963 dan juga 1965. Okey, dalam topik ini, dalam bab ini juga ringkas sahaja dia memperkenalkan kepada empat topik ya. Okey, topik yang pertama iaitu 2.1 latar belakang sejarah perlembagaan persekutuan. Okey, kita akan lihat Bagaimana bermulanya sejarah penggubalan perlembagaan persekutuan Terlebih dahulu pelajar kena tahu maksud perlembagaan Okey, cikgu terangkan di sini maksud perlembagaan itu ialah dokumen Dokumen undang-undang yang bertulis Okey, dokumen Okey cikgu highlightkan di sini ah perlembagaan ini ini adalah dokumen dokumen yang memaparkan undang undang yang bertulis ah dokumen undang-undang yang bertulis yang akhirnya menjadi teras ah panduan kepada pemerintahan negara. Okay, sebelum British ah, sebelum kedatangan British pemerintahan di negara kita ini adalah berbentuk beraja yang mana sistem beraja memerintah mengikut undang-undang dan peraturan. Semasa zaman British pula raja dianggap sebagai pemerintah yang berdaulat. Okey, sebaik sahaja selepas kemerdekaan perlembagaan pula diberi keutamaan. Perlembagaan inilah yang menjadi asas nanti kepada terbentuknya undang-undang. Okey, perlembagaan uh, perlembagaan pada hari inilah ya. Ha, okay. Asas kepada pembentukan perlembagaan ada dua iaitu nilai tradisi Kesultanan Melayu masih diguna pakai serta prinsip undang-undang Inggeris. Ha, turut diguna pakai ya kedua-duanya ni. Nilai tradisi daripada zaman Kesultanan Melaka serta prinsip undang-undang Inggeris. Cuma pelajar kena ingat semula, perlembagaan itu adalah dokumen undang-undang yang bertulis yang menjadi teras kepada pemerintahan negara ataupun panduan ha, kepada pemerintahan negara sehinggalah hari ini. Okay. Asas terbentuknya Okay, asas terbentuknya perlembagaan negara kita yang pertama adalah berpandukan kepada undang-undang negeri Melayu dan juga undang-undang Inggeris. Okey, melalui undang-undang negeri Melayu, pelajar lihat raja bertindak sebagai pemerintah dan rakyat menumpahkan taat setia Rajalah yang akan menentukan undang-undang dan pemerintahan Malah dalam undang-undang negeri Melayu ini ada dua Iaitu hukum kanan Melaka dan undang-undang laut Melaka Yang akhirnya mempengaruhi kandungan undang-undang Kandungan undang-undang bertulis okay, Kandungan undang-undang bertulis uh, negeri lain contohnya undang-undang kedah, hukum kanun pahang, undang-undang johor dan undang-undang 99 perak. Okey, sebelum kedatangan Melayu uh, Barat, okey, undang-undang, undang-undang uh, dan juga adat Melayu masih digunapakai pakai uh, yang menjadi asas kepada perlembagaan Okey, yang akhirnya menjadi panduan serta mengawal raja dan pembesar. Okey, asas yang kedua daripada terbentuknya perlembagaan diperolehi daripada undang-undang Inggeris. Contohnya, undang-undang di negeri-negeri selat ataupun dipanggil Charter of Justice. Okey, dalam Charter of Justice ni diambil daripada undang-undang yang digubal dari England piagam terpilih dan juga yang sesuai diguna pakai. Okey, contohnya Sarawak. Okey, undang-undang di Sarawak, the Sarawak Application of Laws Ordinance 1949 telah menggunakan the common law of England. Di Sabah pula nama undang-undangnya adalah Sabah Application of Law Ordinance 1950. Satu. Ha, inilah asas kepada terbentuknya perlembagaan asas iaitu undang-undang negeri Melayu masih digunakan pakai serta undang-undang Inggeris. Okey, seterusnya di Sabah, okey eh, di Sarawak, pelajar lihat pada bulan Ogos 1956, okey perlembagaan Sarawak telah memberikan kuasa kepada kaunsel neg, neg ataupun majlis negeri yang mempunyai 45 ahli yang dipengerusikan oleh ketua setia usaha. Majlis tertinggi di Sarawak pula dipengerusikan oleh gubernur. Anggotanya ketua setia usaha, setia usaha keuangan dan peguam negara. Pada tahun 1959 kuasa pentadbiran negeri telah dipegang oleh Majlis tertinggi dan kaunsel Neg. Okey di Sabah tahun 1950 telah ditubuhkan Majlis undangan dan juga Majlis kerja. Manakala kuasa Gubernur pada masa itu adalah menggubal undang-undang. Ah -undang. yang pelajar lihat ni ini adalah asas undang-undang di Sabah dan juga Sarawak. Okey, kita ke topik yang kedua iaitu sejarah. Sejarah penggubalan perlembagaan persekutuan. Nah, kita akan lihat bagaimana uh, garis masa. Garis masa uh, ini uh, terbentuknya sejarah penggubalan perlembagaan persekutuan. Okey, yang pertama, sejarah penggubalan Perlembagaan Persekutuan. Pelajar lihat uh, bermula tahun 1877 sehinggalah tahun uh, 1957. Undang-undang telah dibentuk oleh badan yang sah dipanggil badan perundangan. Kalau di Malaysia, badan perundangan ini adalah parlimen. Okay, yang menggubal undang-undang. Okey, peranan ahli parlimen, apakah yang dilakukan oleh ahli parlimen tadi ataupun badan perundangan ini meminda, meminda perlembagaan aa, dan juga untuk menegakkan kedaulatan negara. Okey, kalau di negeri-negeri selat, Charter of Justice tadi melindungi penduduk Manakala di Perak iaitu Majlis Negeri Perak yang telah memulakan yang telah memulakan undang-undang di negeri Melayu ya. Okey kalau di negeri-negeri Melayu ni yang telah memulakan undang-undang adalah Majlis Negeri Perak. Inilah dia asal uh, sejarah penggubalan perlembagaan. Jadi pelajar kena ingat di sini Poin yang pentingnya adalah yang menggubal undang-undang adalah badan perundangan, okey? Yang dipanggil pada hari ini adalah ahli parlimen. Okey, seterusnya kita lihat garis masa garis masa pada tahun 1877. Okey, bermula pada tahun 1877 di Perak ya. Ini terjadinya di negeri Perak. Tadi negeri yang pertama memulakan. Uh, penggubalan undang-undang mesyuarat pertama Majlis Negeri Perak telah diketuai oleh Raja Muda Yusuf. Okey, uh, uh, mesyuarat inilah yang telah menjadi titik tolak pembentukan undang-undang negara nantinya. Okey, dalam majlis ini mereka telah menggubal undang-undang negeri Perak. Okey, akhirnya majlis negeri di negeri-negeri lain pun melakukan perkara yang sama, iaitu mereka menggubal juga undang-undang negeri masing-masing. Ah -masing. ini pada tahun 1877. Okey, seterusnya tahun 1946 pula, Ha, di sini kamu akan lihat, belajar lihat, Majlis Undangan Negeri telah menggubal Undang-Undang Negeri-Negeri Selat. Ha, okay. Majlis Persekutuan pula menggubal Undang-Undang di Negeri-Negeri Melayu Bersekutu, Perak, Selangor, Pahang dan juga Negeri Sembilan. Manakala Majlis Negeri telah menggubal Undang-Undang di Negeri-Negeri Melayu tidak bersekutu. Negeri-negeri ha, selain daripada negeri bersekutu tadi ya. Contoh Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah, Johor. Pe, uh, apa lagi yang tak Pulau Pinang. Okay? Eh sorry, Pulau Pinang tak itu negeri selat. Kalau negeri selat, Singapura, Pulau Pinang dan juga Melaka. Okey, kita ke garis masa yang ketiga, tahun 1948, terjadinya perjanjian. Ha, ini adalah peristiwa yang penting dalam negara ya. Okey iaitu perjanjian, perjanjian persekutuan Tanah Melayu 1948 yang menjadi titik uh, bermulanya pembentukan persekutuan. Kenapa? Kerana di dalam perjanjian inilah yang telah menggabungkan negeri-negeri Melayu serta negeri-negeri selat tadi iaitu Melaka dan juga Pulau Pinang. Melalui perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 ataupun cikgu ringkaskan PTM 48. Antara kandungan perjanjian yang telah dipersetujui bersama Antara Raja-Raja dan juga British adalah uh, pentadbiran. Okey, pentadbiran kuasa Raja-Raja Melayu telah diberikan semula soal perundangan dan juga soal kewarganegaraan telah dibincangkan. Okey, itu peristiwa yang berlaku dalam perjanjian PTM 1948. Okey, garis masa yang ketiga pula iaitu tahun 1957. Ha, tahun ini juga merupakan peristiwa yang penting dalam negara. Okey, pada masa ini 1957 telah terbentuknya Suruhan Jaya Perlembagaan. Okey, ataupun dikenali sebagai Suruhan Jaya Perlembagaan PTM Persekutuan Tanah Melayu. Atau dengan uh, nama yang lebih uh, dikenali adalah Suruhan Jaya Red uh, yang telah pun digubal di London. Okey? Uh, dalam Suruhan Jaya ini disesuaikan dengan model Westminster iaitu keraja model kerajaan yang telah dipilih oleh tanah Melayu. Okey, di dalam suruhan Jaya Red inilah yang telah dibincangkan, yang telah menjadi asas perlembagaan pada hari ini. Yang mana perlembagaan ini telah berkuat kuasa sebaik sahaja kita mencapai kemerdekaan 31 Ogos 1957. Okey, dalam suruhan Jaya Red inilah telah dibincangkan pelbagai isu-isu hangat ya. Ha, pelbagai isu-isu hangat ha, antara isu hangatnya adalah tentang uh, isu jus soli uh, kewarganegaraan ha, dalam isu uh, hak istimewa raja, hak istimewa orang Melayu. Ha, dalam sini ya, dalam suruhan jaya inilah telah dibincangkan. Saya so, tu cuma beritahu, uh, tahun 57 adalah tahun yang agak penting bagi negara. Okey, lima perkara, okey, lima perkara yang menjadi uh, rujukan. Uh, sewaktu uh, uh, perbincangan, uh, sewaktu perbincangan suruhan Jaya red tersebut. Yang pertama, kerajaan persekutuan yang kukuh. Yang kedua, menjamin kedudukan raja-raja Melayu. Yang ketiga, menjamin kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain. Yang keempat, Parlimen mempunyai dua dewan iaitu Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara serta yang kelima kewarganegaraan yang sama. Ha, kalau anda lihat, pelajar-pelajar lihat kelima-lima perkara inilah yang masih kekal sehingga ke hari ini di dalam kandungan perlembagaan. Ah, ha, okey. Okey, kita lihat ke topik yang seterusnya iaitu topik 2.3 iaitu ciri-ciri utama ciri-ciri utama bagi perlembagaan persekutuan. Okey, ciri-ciri bagi perlembagaan persekutuan ini ada dua. Yang pertama ciri tradisional dan yang kedua ciri moden. Ha, kita lihat dulu yang pertama, apakah dia ciri tradisional? Okey, ciri tradisional ya. Yang pertama ciri tradisional ada empat ya, ada empat aspek yang telah dibincangkan. Yang pertama dari dalam aspek kesultanan ataupun pemerintahan beraja. Okey, dalam ciri tradisional, ciri-ciri uh, perlembagaan ini. Okey, yang pertama sultan sebagai pemerintah yang berdaulat dan mempunyai kuasa penuh di negeri masing-masing. Selepas merdeka disesuaikan pula dengan demokrasi berparlimen. Okey, telah dibincangkan uh, peranan YDPA yang di Pertuan Agung telah pun diperuntukkan dalam perlembagaan. YDPA memiliki kuasa pemerintahan pemerintah tertinggi negara. Kuasa mengampun dan menangguhkan hukuman di dalam mahkamah dan kuasa melantik jawatan utama negara. Okey, bagaimana pula dengan uh, kuasa di peringkat negeri? Okey, kalau di peringkat Persekutuan adalah kuasa pemerintahan adalah YDPA. Kalau di peringkat negeri adalah raja sebagai ketua negeri uh, yang memegang kuasa eksekutif. Okey, uh, kuasa eksekutif raja ini dilaksanakan atas nasihat Majlis Mesyuarat Negeri. Raja juga mempunyai kuasa mengampun dan menangguhkan hukuman di mahkamah serta melantik jawatan utama negeri. Okey, kalau di peringkat negeri, raja adalah tonggak kehormatan dan keadilan. Raja adalah tonggak kehormatan dan keadilan dan raja berupaya memberikan kurniaan anugerah penghormatan bintang kehormat kepada individu yang terpilih. Inilah ciri tradisional yang pertama yang menjadi panduan kepada penggubalan perlembagaan iaitu aspek yang pertama berkenaan dengan kesultanan dan pemerintahan beraja. Aspek yang kedua ialah berkenaan dengan agama Islam bagaimana dengan kedudukan agama Islam. Sewaktu zaman British, raja tidak menerima nasihat yang berkaitan hak dan kedaulatan adat istiadat dan agama Islam. Selepas merdeka, agama Islam adalah kuasa raja negeri masing-masing, tetapi bagi negeri yang tak beraja Okey, yang menjadi ketua agama Islam adalah YDPA. Ha, ya, bagi wilayah persekutuan dan negeri yang tidak beraja. Okey, ciri tradisional yang ketiga adalah kedudukan bahasa Melayu. Bahasa Melayu telah menjadi lingua franca, bahasa ilmu, bahasa rasmi serta bahasa kebangsaan. Okey, aspek yang keempat yang disentuh adalah kedudukan orang Melayu dan juga bumi putra. Kedudukan orang Melayu dan juga Bumi Putra di bawah kuasa raja dan juga ketua pribumi. Namun selepas merdeka YDPA Okay, sebaik saja selepas merdeka YDPA yang menjaga hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putra Sabah dan Sarawak serta kepentingan kaum-kaum lain. Okey, empat ciri inilah yang menjadi uh, panduan tadi ya, penggubalan uh, perlembagaan iaitu ciri tradisional. Yang pertama tadi adalah berkenaan dengan kesultanan. Uh, Okey ataupun kedudukan raja. Yang kedua berkaitan dengan agama Islam, kedudukan agama Islam. Yang ketiga tentang uh, kedudukan bahasa Melayu dan yang keempat kedudukan orang Melayu dan juga bumi putera. Okey, ciri moden pula ada tiga. Ciri moden dalam ciri moden ini tiga aspek yang dibincangkan yang akhirnya menjadi panduan kepada penggubalan perlembagaan persekutuan. Okey, aspek yang pertama kerajaan persekutuan. Okey, menurut laporan suruhan jaya perlembagaan telah dibentuk kerajaan persekutuan. Okey, kita highlight di sini, telah dibentuk kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Ha, inilah yang telah memandu pentadbiran di Malaysia ya. Okey, yang mana masing-masing mempunyai kuasa dalam bidang-bidang yang tertentu. Ha, kalau pelajar lihat nanti di dalam senarai persekutuan dan juga senarai negeri. Okey Sabah dan Sarawak juga diberikan kuasa autonomi. Okey, aspek yang kedua di dalam ciri moden ini adalah soal kewarganegaraan. Tahun 1948 tadi di dalam perjanjian PTM 1948 kewarganegaraan perseketuan telah diperkenalkan kerana jus soli telah dimasukkan pada masa itu. Okey, yang mana pada masa itu sebelum tu tahun 46 Jusoli ini adalah kewarganegaraan sama rata yang tidak disetujui oleh penduduk tanah Melayu. Okey, terdapat dua kategori rakyat pada masa itu di tanah Melayu iaitu rakyat raja dan juga rakyat British bagi di negeri-negeri uh, Selat Pulau Pinang dan juga Melaka. Namun kemerdekaan dan juga pembentukan Malaysia telah memberikan kewarganegaraan yang sama sahaja kepada semua rakyat sehinggalah ke hari ini. Inilah yang telah termaktub dalam perlembagaan pada hari ini. Okay, aspek yang ketiga berkenaan dengan sistem demokrasi berparlimen. Okey, perlembagaan telah memperuntukkan sistem demokrasi diamalkan. Okey, kalau di Malaysia ni asas kepada demokrasi kita adalah melalui pilihan raya ya. Pilihan raya umum yang pertama tahun 1955. Tujuan pilihan raya ini diadakan sehingga ke hari ini adalah untuk memberikan kebebasan pada rakyat untuk memilih wakil dan daripada pemilihan itu dapat membentuk kerajaan. Oleh sebab itulah SPR ataupun Suruhanjaya Pilihan Raya ditubuhkan agar pilihan raya itu lebih adil dan menjalankan pilihan raya. Okey, dua jenis pilihan raya di Malaysia iaitu pilihan raya persekutuan untuk membentuk kerajaan persekutuan serta pilihan raya negeri untuk membentuk kerajaan negeri. Okay, jadi pelajar ingat semula tadi ada tiga ciri moden yang menjadi panduan kepada penggubalan perlembagaan ini tadi. Okay, yang pertama tadi kerajaan persekutuan. Okay, yang pertama tadi berkenaan kerajaan persekutuan. Yang kedua adalah berkenaan dengan soal kewarganegaraan dan yang ketiga berkenaan dengan sistem demokrasi berparlimen. Ciri tradisional dan juga ciri moden inilah yang yang diambil, yang diambil, yang akhirnya menjadi isi kandungan dalam perlembagaan Malaysia pada hari ini. Okey, kelas ya. Okey, pelajar, cikgu harap boleh faham setakat ni. Okey, kita ke topik seterusnya, iaitu topik yang terakhir. 2.4 iaitu pindaan. Ah. Pindaan perlembagaan persekutuan. pada tahun 63 dan tahun 1965. Okay apa itu pindaan? Ah. Pindaan ini ni macam perubahan ya. pindaan. Bukan pindah ya pindah. Ah pindaan. macam uh, sedikit mengubah suai nah macam tu ya. Okey, kita lihat dahulu apakah dia pindaan perlembagaan tahun 63. Okey, pada tahun 1963 ya. Okey, perlembagaan kita highlight dahulu perlembagaan. Okey, perlembagaan PTM 1957 adalah asas kepada perlembagaan Malaysia. 1963 apabila telah digabungkan Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Okey, tujuan pindaan ini okey, tujuan pindaan pelajar lihat untuk menyesuaikan peruntukan negeri baharu aa, tanpa mengubah, aa, tidak mengubah. Tidak mengubah kedudukan negeri yang sedia ada. Contohnya pada masa itu telah dilakukan dua pindaan tahun 1963 yang berkaitan dengan struktur Mahkamah Atasan dan sekali lagi pada tahun 1965 berkenaan dengan pindaan apabila Singapura telah keluar dari Malaysia. Sekali lagi pindaan Malaysia telah diubah uh, suai masa itu ya. Okey yang pertama kita lihat pindaan perlembagaan tahun 1963 iaitu yang berkaitan dengan struktur mahkamah atasan. Okey. Struktur mahkamah atasan telah diubah suai mengikut model Mahkamah Tinggi di England. Oleh sebab itulah sampai ke hari ini kita di Malaysia mempunyai dua jenis mahkamah, mahkamah atasan dan juga mahkamah rayuan. Okey, mahkamah atasan ini adalah mahkamah persekutuan ya. Okey, uh, namun uh, di negeri-negeri Sabah dan Sarawak juga terdapat mahkamah atasan. Okey, Mahkamah Persekutuan boleh mendengar mana-mana persoalan perlembagaan dan juga boleh mendengar tentang pertikaian sama ada pertikaian di antara persekutuan dan juga negeri. Okey, yang kedua, bagaimana pula dengan jawatan yang di Pertuan Negeri? Okey, jawatan yang di Pertuan Negeri di Sabah dan Sarawak telah dilantik oleh YDPA. Mengikut nasihat majlis tertinggi kalau di Sarawak dan juga kabinet negeri kalau di Sabah. Okey, pelajar lihat sekali lagi, pelajar fahamkan apa itu pindaan. Ha sedikit penyesuaian. penyesuaian peruntukan negeri baru tanpa mengubah, tanpa mengubah yang sedia ada. Okey. Jadi tadi cikgu telah terangkan bagaimana pindaan yang pertama tu, pindaan 1963 sedikit pengubahsuaian tentang struktur mahkamah atasan. Yang mana mahkamah Malaysia pada hari ini adalah mengikut model mahkamah tinggi dari England. Okey, kita ada dua jenis mahkamah, mahkamah atasan dan juga mahkamah rayuan. Okey. Okay, pindaan yang kedua, uh, ini adalah pindaan yang pelajar kena tahu ah uh, pindaan yang berkaitan uh, dengan Singapura keluar dari Malaysia. Okey, tahun 1965. Tunku Abdul Rahman pada masa itu sebagai Perdana Menteri telah membawa usul pindaan perlembagaan ini iaitu membawa usul pindaan Singapura di Parlimen pada 7 Ogos 1965. Okey, sewaktu so Tunku membawa usul tersebut, Parlimen telah meluluskan pindaan tersebut bahawa Singapura keluar dari Malaysia. So, semua perkara, semua hal-hal undang-undang yang berkaitan dengan Singapura sebelum ini dimansuhkan sama sekali. Antaranya yang berkaitan dengan immigration, keuangan, hubungan luar dan juga pertahanan. Okey. Apabila Singapura keluar daripada Malaysia, semua hal-hal uh, yang berkaitan dengan uh, Singapura sebelum ni yang telah masuk dalam undang-undang telah dimansuhkan. Okay, jadi pelajar ingat ada dua peristiwa pindaan. Yang pertama tahun 63 uh, pengubahsuaian tentang struktur mahkamah atasan, jawatan Y dan juga jawatan YDPN yang dipertua negeri Sabah dan Sarawak. Yang kedua, pindaan perlembagaan tahun 1965 berkenaan dengan pemisahan Singapura. Okey, cikgu ringkaskan. Sebelum kita habis kepada topik ini, cikgu ringkaskan sedikit daripada tajuk awal 2.1 iaitu latar belakang, 2.2 sejarah. Uh, penggubalan yang ketiga ciri-ciri yang menjadi panduan iaitu ciri tradisional dan juga ciri moden serta peristiwa pindaan. Okey kita ringkaskan uh, pelajar kena ingat semula apa itu perlembagaan. Perlembagaan adalah undang-undang tertinggi negara. Okey apa yang penting pada hari ini perlembagaan ini masih menjadi panduan kepada negara kita lah ya kita penting yang mana di dalam perlembagaan itu menjelaskan kuasa yang memberikan kuasa kepada semua hal okey nak terdapat juga tentang pindaan perlembagaan Okey, institusi beraja, sedikit peringatan daripada awal tadi. Institusi beraja diteruskan. Okey ya, anak, pelajar, lihat semula. Okey, institusi beraja tetap diteruskan selepas merdeka. Okey, pindaan itu disesuaikan. Nah, betul ya. Pada hari ini pun kalau mana mana undang-undangnya ingin dipindah, dia kena dibincangkan dengan mendalam, ke? Okay? Dan yang pastinya mesti disesuaikan dengan keadaan semasa, ke? Okay? Pindahan disesuaikan dengan konsep raja berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen, ke? Okay, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 adalah asas kepada perlembagaan kita pada hari ini. Dan daripada perlembagaan PTM 57 itu yang telah digubal dari Suruhanjaya Red ha, yang menjadi asas kepada Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Okay, cikgu harap kamu boleh ingat semula apakah yang dimaksudkan tadi dengan perlembagaan perlembagaan Undang-Undang tertinggi negara. Sedangkan YDPE pun, Yang Dipertuan Agung pun mentadbir mengikut perlembagaannya. Okay, di dalam topik ini pelajar kena uh, inilah beberapa soalan yang mungkin boleh ditanya. Okay, mungkin boleh ditanya. Kita mungkin boleh bincang di sesi-sesi akan datang. Okey, inilah yang sepatutnya kita uh, miliki sebagai warga negara. Betapa pentingnya kita mendaulatkan perlembagaan kita. Pentingnya kita mematuhi undang-undang dalam kehidupan dan kepentingan tanggungjawab rakyat bagi memelihara persekutuan. Okey, kepentingan tanggungjawab rakyat bagi memelihara persekutuan dan kepentingan menjiwai semangat perlembagaan persekutuan, okey. Kepentingan kita mendaulatkan perlembagaan, kita patuh undang-undang, tanggungjawab kita ha, dalam memelihara perlembagaan dan bagaimana kita menjiwai semangat perlembagaan persekutuan. Okey, itu sahaja topik yang kita bincangkan dalam bab dua ini iaitu perlembagaan persekutuan. Okey, cikgu harap ah cikgu harap sedikit panduan cikgu ini Okey, cikgu harap uh, sedikit uh, panduan cikgu ini memberikan anda sedikit gambaran ya. Uh, cikgu harapkan pelajar-pelajar uh, panduan-panduan -pelajar, uh, yang cikgu beri ini dapat memberikan memberi bantuan kepada anda. Anda boleh salin nota, anda boleh dengar penerangan-penerangan ringkas cikgu. Okey, anda boleh salin nota uh, dan uh, Tonton berulang sekiranya anda tidak faham ya. Okey, uh, jangan lupa pelajar subscribe channel cikgu. Uh, jangan lupa tekan loceng uh, untuk anda dapat notification, anda dapat peringatan akan kelas-kelas cikgu. Uh, akan video-video uh, pembelajaran cikgu di masa-masa yang akan datang ya. Uh, anda juga boleh tonton video-video tingkatan 4 uh, KSSA yang telah pun cikgu buat uh, di uh, pada masa-masa yang lepas okey uh, terima kasih atas uh, sokongan pelajar-pelajar semua selamat belajar